Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahilladzi 'allama al-Qur'an khalaqal insan 'allamahul bayan wa faddala 'ala habibi Muhammadin bi'inzalil Qur'an wa karrama ummatahu ala sairil umam bitilawatil Qur'an. Wassalatu wassalamu ala sayyidina wa maulana Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'd. Hanya beberapa hari sahaja lagi akan berakhirlah bulan Ramadan. Dalam bulan Ramadan, tempat-tempat ibadat maupun rumah-rumah kita sangat meriah dengan Al-Quran. Tua muda membaca Al-Quran. Tetapi adakah kemeriahan ini akan berterusan apabila Ramadan menutup pintunya? Pada biasanya didapati sangat berkurangan daripada bulan Ramadan sendiri. Sepatutnya, kalaupun tidak membaca secara berkumpulan atau beramai-ramai, tetapi secara bersendirian, Al-Quran mesti terus dibaca. Kerana ia bukan ibadat bermusim, tetapi ibadat sepanjang masa. Minat kita kepadanya jangan sampai mati, tetapi biarlah malar mekar dan terus hidup. Kerana membaca Al-Quran itu bukan kosong, tetapi membawa laba, membawa untung. Maka atas asas inilah saya terpanggil untuk menyampaikan ceramah ini sebagai motivasi kepada diri saya sendiri dan juga saudara-saudara seugama untuk kita sama-sama tidak padam semangat bagi membaca Al-Quran setelah ataupun walaupun berakhirnya bulan Ramadan yang mulia. Tujuan utama motivasi ialah supaya cinta kita terhadap Al-Quran jangan ia layu, tetapi biar ia malar segar. Namun, bagaimana cara? Bagaimana cara untuk menjadikan cinta itu malar segar? Jawabnya, kenalah kita mengenali benar-benar terlebih dahulu apa itu Al-Quran, apa kandungannya, apa manfaatnya kepada kita. Pengenalan ini adalah menjadi prasyarat bagi cinta terhadap Al-Quran itu akan tumbuh dan mekar. Kerana
Di sana ada pepatah berbunyi, tak kenal maka tak cinta. Artinya di sini perlu kita kenal terlebih dahulu sesuatu itu, maka barulah akan datang cinta. Kerana itu, kita orang-orang Islam mestilah benar-benar faham dan tahu apa kedudukan atau status Al-Quran itu. Tidaklah memadai setakat kita menyebut kitab suci, tetapi apa statusnya, apa kedudukannya, apa martabatnya di sisi Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ini tidak siapa yang dapat menjelaskan. Tidak ada pakar yang layak untuk menjawabnya. Tetapi Nabi kita Sayyidina Muhammad sallallahu alaihi wasallam, bagindalah yang menjelaskannya sebagaimana sabdanya yang berbunyi, fadlu kalamillahi ala sairil kalami kafadlillahi ala khalqih. Maksudnya, kelebihan perkataan Allah yaitu Al-Quran ke atas lain-lain perkataan adalah umpama kelebihan Allah sendiri ke atas makhluknya. Bayangkan kedudukan kelebihan Allah dengan makhluk. Bayangkan. Inilah Al-Quran itu. Betapa agung ia berbanding dengan perkataan-perkataan biasa yang lain-lain. Adalah ibarat perbezaannya Allah dengan makhluk. Siapa Allah dan siapa makhluk? Para penonton yang saya hormati, kita kenali terus bukti-bukti lain atau dalil-dalil lain tentang keagungan Al-Quran. Semuanya adalah banyak sekali, tetapi kita akan sebut antaranya sahaja. Bersabda Nabi sallallahu alaihi wasallam, "Man arada an yatakallama ma'allahi falyaqra'il Qur'an." Maksudnya, barang siapa yang ingin untuk berkata-kata atau bercakap-cakap dengan Allah, maka bacalah Al-Quran. Hadis lain, "Idza ahabba ahadukum an yuhibba rabbuhu falyaqra'il Qur'an." Maksudnya, apabila seorang kamu suka untuk Allah menyukainya, maka bacalah Al-Quran. Ini semua merujuk kepada keistimewaan Al-Quran itu. Dengan membacanya, kita adalah bercakap-cakap dengan Allah. Siapa yang empunya kalam, betapa hebat. Bercakap-cakap dengan Allah, betapa hebat. Kalau bercakap dengan sesama insan, tidak ada makna yang besar yang dapat diraih. Tetapi bercakap-cakap dengan Allah melalui bacaan Al-Quran, pahala kita dapat, rahmat kita dapat, dan berkat kita dapat. Pahala, rahmat, dan berkat tidak ada di pasaran untuk dibeli, melainkan ianya hanya datang
daripada Allah Subhanahu wa ta'ala juga. Para penonton yang saya hormati, mari seterusnya kita kenali lagi kemuliaan Al-Quran. Kerana mulianya kitab ini, sehingga Allah memberinya nama dengan 55 nama. Nama Al-Quran ada 55 nama yang diberi nama oleh Allah sendiri di dalam Quran. Di antaranya, ia diberi nama dengan nama Nur, artinya cahaya. Firman Allah Subhanahu wa ta'ala dalam surah An-Nisa ayat 174 tafsirnya, kami telah turunkan kepadamu, wahai Muhammad, cahaya yang terang benderang. Maksudnya ialah Al-Quran. Itu satu nama Al-Quran. Lagi nama lain, hikmah. Firman Allah Ta'ala dalam surah Al-Qamar ayat 5, tafsirnya, hikmah, pengajaran yang mengandungi rahsia-rahsia yang sempurna. Iaitulah Al-Quran. Juga Al-Quran diberi nama dengan An-Naba'ul Azim. Artinya berita besar. Sebagaimana firman Allah Ta'ala dalam surah An-Naba ayat 2 tafsirnya, berita besar tentang kebangkitan semula manusia pada hari kiamat kelak untuk menerima balasan. Dibawa oleh Al-Quran. Ada terkandung dalam Al-Quran. Dinamakan lagi Al-Quran itu Al-Qasas. Artinya kisah-kisah terbaik. Firman Allah Subhanahu wa ta'ala dalam surah Yusuf ayat 3 tafsirnya, kami kisahkan kepadamu, wahai Muhammad, sebaik-baik kisah yang mengandungi iktibar pengajaran. Dan lain-lain lagi, sehingga 55 nama yang tidak mungkin kita sebut di sini satu persatu. Bayangkan saudara, 55 nama yang indah-indah belaka adalah sebagai merujuk kepada kemuliaan dan kehebatan kitab suci Al-Quran itu. Al-Quranul Karim turun dibawa oleh malaikat Jibril alaihi salam kepada Nabi kita Sayyidina Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Menurut Ibnu Adil dalam tafsirnya, bahawa Jibril alaihi salam turun kepada Nabi kita Sayyidina Muhammad sallallahu alaihi wasallam sebanyak 24,000 kali. Turun kepada Nabi Adam alaihi salam 12 kali. Turun kepada Nabi Idris alaihi salam hanya 4 kali. Turun kepada Nabi Nuh alaihi salam 50 kali. Turun kepada Nabi Ibrahim alaihi salam 42 kali. Kepada Nabi Musa alaihi salam 400 kali. Kepada Nabi Isa alaihi salam hanya 10 kali. Menurut riwayat, kemunculan Jibril alaihi salam menemui Nabi kita Sayyidina Muhammad sallallahu alaihi wasallam adalah dalam bentuk yang bagus, yang berbau wangi. Dia berkata, "Ya Muhammad, Inna Allah
yaqra'uka salam wa yaqulu laka anta rasuli ilal jinni wal ins fad'uhum ila qawli la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Maksudnya, wahai Muhammad, sesungguhnya Allah mengucapkan salam kepadamu dan Dia berfirman, engkaulah pesuruhku kepada makhluk jin dan manusia. Maka serulah mereka itu untuk mengucapkan la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Al-Bukhari, Muslim, At-Tirmizi dan An-Nasai telah meriwayatkan dari sahabat Ibn Abbas radhiyallahu anhuma bahawa dalam bulan Ramadan malaikat Jibril alaihi salam turun kepada Nabi kita Sayyidina Muhammad pada tiap-tiap malam untuk membacakan kepada baginda Al-Quran. Apa yang dibaca oleh Jibril, itulah yang dibaca Nabi. Dengan bacaan secara tartil, bertajwid dan bunyi huruf makhraj yang betul. Dalam makna, Jibril membimbing dan mengajar Nabi membaca Al-Quran. Lihatlah, rupa-rupanya tren tadarus telah pun berlaku sejak sekian lama, dimulai oleh malaikat Jibril dan Nabi kita Sayyidina Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Makanya tidak diragukan lagi, tadarus Al-Quran itu kalau dibuat dengan cara yang betul, hukumnya adalah sunat, mendatangkan pahala lumayan. Para penonton yang saya hormati, turut menjadi sasaran utama motivasi ialah supaya kita dapat benar-benar mengetahui dan mengenali kehebatan Al-Quran itu. Kita mesti tahu dan mesti kenal betul-betul bahawa Al-Quran memang ia hebat dan sangat hebat. Tetapi bagaimana cara untuk kita dapat mengetahui dan mengenali itu? Antaranya, boleh dengan cara biasa, yaitu melalui perkhabaran hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam yang memberitahu tentang kelebihan-kelebihan Al-Quran. Seperti misalnya hadis riwayat Muslim, Nabi sallallahu alaihi wasallam bersabda, "Iqra'ul Qur'ana fa innahu ya'ti yaumal qiyamah syafi'an di ashabih." Maksudnya, kamu bacalah Al-Quran, karena sesungguhnya Al-Quran itu akan datang pada hari kiamat untuk memberikan syafaat pertolongan kepada pembacanya. Jelas maksud hadis ini? Saya ulang sekali lagi. Kamu bacalah Al-Qurannya Nabi, karena sesungguhnya Al-Quran itu akan datang pada hari kiamat untuk memberikan syafaat dan pertolongan kepada pembacanya. Ya, syafaat.
syafaat atau pertolongan pada hari kiamat akan didapat daripada Al-Quran oleh pembaca-pembacanya. Syafaat adalah perkara hebat yang bukan mudah untuk didapat. Lebih-lebih lagi pada hari kiamat, hari huru-hara besar yang paling dahsyat, di mana semua orang hanya sibuk dengan diri sendiri, termasuk sibuk untuk mencari dan mengharap-harap kiranya adalah sebarang syafaat atau pertolongan untuk dapat diterima. Tetapi tidak ada. Kerana tiada siapa yang mempunyai kelebihan untuk dapat menolong orang lain. Pada ketika itu, huru-hara adalah amat dahsyat sekali. Bapa tidak dapat menolong anak. Begitu juga anak tidak berupaya untuk menolong bapa. Tetapi dalam keadaan huru-hara yang dahsyat ini, Al-Quranul Karim tampil. Al-Quranul Karim tampil. Datang kepada pembacanya untuk memberikan syafaat pertolongan. Allahu Akbar. Inilah hebatnya Al-Quran itu. Kalau ia dibaca. Kalau tidak dibaca, tidaklah. Allah menjanjikan melalui Nabi, kalau Quran itu dibaca di atas dunia, nanti hari kiamat, ketika huru-hara besar berlaku, Al-Quran itu akan datang kepada pembacanya untuk memberikan syafaat atau pertolongan. Baik. Cara apa lagi? Cara apa lagi untuk kita dapat mengenali kehebatan Al-Quran? Cara lain, kita juga boleh mengenalinya dengan merujuk peristiwa-peristiwa yang menjadi punca kepada turunnya satu-satu surah atau ayat Al-Quranul Karim. Seperti misalnya surah Al-Fatihah. Menurut riwayat, Nabi SAW pada suatu ketika sedang bersama-sama para sahabat untuk mengingat-ingat tentang nikmat Allah Ta'ala, tentang fananya dunia ini, dan tentang kekalnya akhirat, tentang pahala kepada orang-orang beriman, dan azab siksa ke atas orang-orang kafir. Semua itu menjadi rutin kepada Nabi dan para sahabat. Bukan macam kita pada masa ini. Kan mengingat-ingat nikmat Allah Ta'ala, menyebut-nyebut nikmat Allah Ta'ala. Mengingat-ingat tentang betapa sementaranya dunia dan kekalnya akhirat. Bagi manusia mutaakhir, perkara itu nampaknya kurang berlaku. Kalau ada berlaku pun kurang berlaku. Tetapi di zaman Nabi SAW, baginda jadi penghulunya, membawa sahabat-sahabat untuk bermutalaah, mengingat-ingat tentang akhirat, tentang betapa
fananya dunia, sementaranya dunia, kekalnya akhirat. Betapa Allah Subhanahu wa taala mengurniakan nikmat yang tidak terkira dan sebagainya. Dalam keadaan begini, dalam keadaan Nabi dan para sahabat mengingat-ingat, menyebut-nyebut tentang perkara itu, tiba-tiba kedengaran di luar suara riuh rendah, orang-orang bersorak dan gendang-gendang dipukul, menandakan orang ramai sedang bersukaria. Nabi SAW bertanya, suara dan bunyi apakah itu? Baginda diberitahu, itu adalah penduduk Mekah sedang menyambut dan mengalu-ngalukan kedatangan beberapa kafilah perdagangan. Nabi SAW mengajak para sahabat keluar untuk melihat sendiri apa yang berlaku. Mereka mendapati memang kafilah-kafilah, rombongan-rombongan perniagaan sedang bergerak masuk ke Mekah dengan orang ramai menyambutnya dan menyebut-nyebut, ini kafilah Bani Umayyah, ini kafilah Bani Hashim, ini kafilah Bani Adi, dan lain-lain lagi. Ada 7 kafilah semuanya. Masing-masing itu membawa barangan-barangan berharga, termasuk makanan-makanan. Melihat ini, menyelinap dalam hati Nabi kita Sayyidina Muhammad sallallahu alaihi wasallam perasaan terkilan. Baginda terkilan kerana sahabat-sahabat baginda ada yang sudah beberapa hari belum menjamah makanan. Miskin. Sedang orang-orang kafir diberi harta dan makanan melimpah ruah. Buktinya, ini 7 kafilah yang sedang masuk ke dalam Mekah. Allah Subhanahu wa taala yang Maha mengetahui segala isi hati hambanya, yang mengetahui segala isi dada hambanya, lalu mengutus malaikat Jibril alaihi salam kepada Nabi sallallahu alaihi wasallam pada masa itu juga dan berkata, ya Muhammad, inna Allah tabaraka wa ta'ala yaqulu laka wa laqad a'taitu laka 7 minal mathani, yakni al-Fatihah, harramallahu ala qari'iha 7 abwabi jahannam wa hiya shifaa'un min kulli da'in illa as-sam. وَلَيْسَ فِي الْكُتُبِ سُورَةٌ أَفْضَلُ مِنْهَا وَرِنَا إِبْلِيسُ بِسَبَبِهَا أَنَّهُ اجْتَمَعَتْ الْأَبَالِسَةُ عِنْدَهُ قَالُوا مَا لَكَ يَا سَيِّدِنَا مَا لَكَ يَا سَيِّدَنَا وَيَا آمِرْنَا فَقَالَ لَهُمْ اعلموا أن اليوم قد نزلت سورة على هذه الأمة من قرأها دخل الجنة بلا حساب ولا عذاب وأنتم لا تطيقون مع قارئها فقد أبطل كيدكم ومكركم فهذا الذي
a'taituhu. Fahadha alladhi a'taituk khairun am hadhihi sab al-qawafil allati u'til kuffar. Maksudnya, wahai Muhammad, sesungguhnya Allah Tabaraka wa Ta'ala berfirman kepadamu, Aku telah pun mengurniakan kepadamu, wahai Muhammad, 7 ayat Al-Fatihah, di mana Allah mengharamkan ke atas pembacanya 7 pintu neraka. Dan ia juga adalah penawar segala penyakit kecuali mati. Tidak terdapat di dalam semua kitab satu surah yang lebih utama daripadanya. Hilang upaya iblis kerananya. Dikumpulkan oleh iblis sekalian anak buahnya. Dan mereka itu berkata, Apa hal wahai penghulu dan ketua kami? Iblis menjawab, Ketahuilah oleh kamu bahawa pada hari ini telah turun satu surah kepada umat ini, umat Nabi Muhammad. Siapa yang membacanya dari mereka, dia akan masuk syurga tanpa hisab dan azab. Dan adapun kamu para iblis tidak berupaya untuk menyesatkan pembacanya. Maka gagallah segala tipu daya kamu dan rancangan kamu ke atas mereka. Inilah surah Al-Fatihah itu yang aku, firman Allah, telah kurniakan kepadamu, hai Muhammad. Adakah ini pada pendapatmu lebih baik ataupun 7 kafilah yang aku berikan kepada orang-orang kafir? Mendengar ungkapan daripada Allah ini yang disampaikan oleh malaikat Jibril alaihissalam, Nabi kita Sayyidina Muhammad sallallahu alaihi wasallam bersabda, Bal hadhihi ya Jibril. Bal hadhihi ya Jibril. Bahkan, wahai Jibril, yang lebih baik itu ialah ini surah Al-Fatihah. Bukan Al-Qawafil, bukan kafilah-kafilah itu. Berkata Jibril, Ya Muhammad, atastabdilu sab'ika bisab'atihim? Wahai Muhammad, adakah engkau mahu untuk menukarkan 7 ayat surah Al-Fatihah dengan 7 kafilah mereka itu? Menjawab Nabi sallallahu alaihi wasallam, La ya Jibril. Tidak wahai Jibril. Begitulah para penonton, gambaran tentang kehebatan surah Al-Fatihah sahaja, yaitu satu kurnia istimewa daripada Allah untuk umat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Dengan kurnia ini, para iblis kecewa karena barang siapa yang membaca Al-Fatihah akan memusnah dan menggagalkan segala tipu daya iblis untuk menyesatkan mereka. Bahkan bukan itu sahaja, pembaca Al-Fatihah juga telah dijamin syurganya. InsyaAllah ta'ala akan masuk syurga. Dan di dunia pula akan beroleh afiat dan keselamatan serta sekaligus perlindungan dan pertolongan Allah. Karena dalam Al-Fatihah itu terdapat iqrar dan doa yang berbunyi, Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Tafsirnya, hanya engkau sahajalah ya Allah yang kami sembah, dan hanya kepadamu jua
kami memohonkan pertolongan. Ini ikrar dan doa itu yang sentiasa basah di bibir-bibir kita orang Islam, yang tidak pernah kering atau terhenti diucapkan. Sekurang-kurangnya 17 kali pada setiap hari dalam sembahyang fardu 5 waktu. Di sinilah makhluk iblis syaitan kecewa tidak dapat berbuat apa-apa terhadap orang-orang Islam yang menjadikan Al-Fatihah itu sebagai pakaian mereka. Dari ayat pertama lagi dalam surah ini adalah ia berupa Ismul A'zam, nama besar bagi Allah Ta'ala, yaitu Bismillahirrahmanirrahim. Menurut Aisyah radhiyallahu anha, manakala turun sahaja Bismillahirrahmanirrahim, gunung-gunung bertasbih memuji kebesaran Allah, sehingga tasbih gunung-gunung itu menurut Aisyah dapat didengar oleh penduduk Mekah pada ketika itu. Ini kejadian semasa turun ayat itu. Sementara apabila ia dibaca pula, Nabi sallallahu alaihi wasallam bersabda, "Man qara'a bismillahirrahmanirrahim muqinan sabbahas ma'ahu al-jibalu illa annahu la yasma'u minha." Maksudnya, barang siapa membaca Bismillahirrahmanirrahim dengan yakin, telah bertasbih bersama-samanya gunung-gunung, kecuali tasbih gunung-gunung itu tidak dapat didengar oleh manusia. Artinya, setiap sahaja kita membaca Bismillahirrahmanirrahim, gunung-gunung akan bertasbih bersama-sama dengan kita yang membaca Bismillahirrahmanirrahim itu. Tidak kira membaca waktu manapun. Kita membaca dalam sembahyang, membaca di luar sembahyang, gunung-gunung tetap bertasbih bersama-sama. Bayangkan saudara, kalau penduduk sebuah negara membudayakan diri mereka dengan membaca Bismillahirrahmanirrahim, maka sudah tentu negara itu akan dipenuhi dan dimeriahkan oleh tasbih gunung-gunung, bukit-bukit yang ada di dalam negara tersebut. Dan perlu diingat bahwa tasbih kepada Allah bukanlah angin lalu, tetapi impaknya membawa rahmat dan keberkatan. Sedikit kita melihat keberkatan Bismillahirrahmanirrahim itu. Mari kita melihat sedikit keberkatan Bismillahirrahmanirrahim itu. Sahabat Ibn Abbas radhiyallahu anhuma telah meriwayatkan sebuah hadis berbunyi, "Man qala bismillahirrahmanirrahim wala haula wala quwwata illa billahil aliyyil azim sarrafallahu anhu 70 baban min anwa'il balaya." Maksudnya, barang siapa membaca Bismillahirrahmanirrahim dan la haula wa la quwwata illa billahil aliyyil azim, Allah selisihkan daripadanya 70 pintu dari pelbagai bala bencana. Artinya, 70 pintu bala tertutup dengan membaca Bismillahirrahmanirrahim. Wala haula wala quwwata illa billahil aliyyil azim. Mudah, bukan senang, bukan susah. Tetapi siapa yang selalu buat? Wallahu a'lam.
Menyebut bala ini, saudara, menyebut bala ini, kita dan dunia masih sahaja diancam atau terancam oleh wabak coronavirus. Maka, marilah kita sama-sama membanyakkan membaca Bismillahirrahmanirrahim. Wala haula wala quwwata illa billahil aliyyil azim ini.